apabila Ketua Pemuda PAS buat lawak. Ketua Pemuda PAS Malaysia Ahmad Fadli Syari membidas kritikan Ketua Pemuda UMNO Dato' Ashraf Wajidi berhubung kenyataan awalnya yang mengajak Pakatan Harapan untuk sama-sama menumbangkan UMNO BN Pahang. Kata Ahmad Fadli, saya hanya ajak pengundi PH sebelum ini di Pahang untuk tumbangkan BN. Bukannya ajak parti-parti dalam PH atas nama kerjasama parti. Apa masalahnya? Pengundi PH pun rakyat Malaysia dan pengundi juga. Beliau menyamakan kenyataannya dengan apa yang tertulis dalam poster Dato' Seri Muhammad Hassan. Kenyataan saya itu sama sahaja nadanya dengan kenyataan Timbalan Presiden UMNO yang menyebut bahawa BN tekad ambil balik Kelantan dan BN yakin Terengganu dalam genggaman. Ada posternya, ujarnya. Dalam ulasannya, Ashraf mempertikaikan sama ada kenyataan Mursyidul Ampas Datuk Hashim Jassin kemarin mahu mencari jalan menyelamatkan hubungan dengan UMNO atas nama Muafakat Nasional hanyalah sandiwara semata-mata. Kalau PAS boleh meninggalkan UMNO dalam Muafakat Nasional untuk bersama dengan PPBM membentuk Parti Perikatan Nasional, tidak mustahil juga mereka boleh berubah untuk bersama dengan pasangan baharu. Itulah seni politik, seni yang serba berkemungkinan, seni yang boleh berubah-ubah, seni yang jika agama dikesampingkan, matlamat boleh menghalalkan cara, ujar Ashraf sinis. Bagaimanapun, Fadli mempertahankan kenyataannya. Menurut beliau, UMNO sepatutnya berterima kasih kepadanya kerana mengajak pengundi Pakatan Harapan ubah sokongan. Dengan sendirinya, undi PH akan berkurangan jika ia disahut. Saya belum mengajak pengundi UMNO BN ubah sokongan lagi, jadi tak perlulah bimbang, tegasnya. Kenapa Ketua Pemuda PAS yang juga Ahli Parlimen Pasir Mas melawak tak tentu hal ini? Puncanya dalam satu hantaran di Facebook sebelum itu, beliau berkata PAS berpotensi menawan Pahang jika kena cara dan kaedahnya. Ini berdasarkan kiraannya bahawa hari ini PAS memegang 8 kerusi Dewan Undangan Negeri daripada 42 kerusi Dewan Undangan Negeri Pahang yang dimenangi dalam pilihan raya umum 2018, sementara BN 25 kerusi, manakala PH 9 kerusi. Dalam PRU yang akan datang, jika penyokong-penyokong PH dapat berfikir sejenak betapa pentingnya merubah kepimpinan Negeri Pahang, insya-Allah PAS ada peluang untuk menang atau setidak-tidaknya menjadi pemegang share paling besar dalam pembentukan kerajaan Pahang, katanya. Beberapa kawasan seperti Dewan Undangan Negeri Pulau Tawa dan Tioman boleh jatuh ke tangan PAS. Alangkah baiknya jika pengundi-pengundi PH atau PKR dalam pilihan raya yang lalu dapat membuat pertimbangan semula dan memberikan undi kepada PAS pada pilihan raya kali ini demi merubah kepimpinan kerajaan Negeri Pahang. Jom bantu Pahang jadikan negeri keempat selepas Kelantan, Terengganu dan Kedah, katanya. Tidak pula Ahmad Fadli berani sebut bahawa partinya berjaya mentadbir Kedah bukan kerana menang dalam pilihan raya umum 2018, tetapi setelah menebuk atap apabila berlaku pengkhianatan langkah Sheraton dan ramai ahli politik keadilan menjadi kata. Bila kantor dilihat berpotensi mengkhianati Muafakat Nasional bersama UMNO, terus U-turn. Kononnya, tidak ditolak kemungkinan bahawa selepas ini sudah pasti kita, iaitu PAS, ajak pengundi BN pula. Demikianlah politik macam Valley Pass yang sanggup main 100 kolam demi kuasa. Tidak ada yang boleh dibanggakan dengan pemerintahan PAS di Kelantan, tempat Ahmad Fadli sendiri. Hutan tetap digondol, kononnya agar kancil dapat membiak untuk menjadi makanan Pak Belang. Begitu juga yang berlaku di Kedah yang kini sering ditimpa bencana alam. Mencari maklumat dan berita politik yang bebas, kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience.